Jom, pagi ni kita minum susu B-Colin. Susu B-Colin ni tuan-tuan sekalian, dia gabungan daripada susu kambing, kemudian royal jelly dan juga inulin dan garam bukit. Dan yang hebat dalam ni ialah susu kolesterol daripada bovine, iaitu daripada lembu lah. Di mana susu B-Colin ni sebenarnya sangat baik untuk menguatkan ketahanan tulang, membantu sistem pencernaan, meningkatkan kecerdasan minda, memberikan tenaga seharian, tak letih sampai petang insyaAllah. Kemudian menghaluskan kulit, kulit kita percantik, meningkatkan stamina tubuh, mencegah anemia, menghilangkan letih dan lesu, menguatkan imunisasi tubuh, memperbaiki organ-organ tubuh, merendahkan paras kolesterol, melancarkan pengaliran darah, menurunkan paras gula dalam darah, menstabilkan tekanan darah. Ya, kemudian senang saja kita guna gunting, buka ataupun pisau apa saja bolehlah. Potong je tu. Kita tuang masuk dalam mak ataupun cawan. Dia tak payah air banyak sangat ya. Air satu cawan je lebih kurang. Okey, masukkan air suam ataupun air panas. Okey. Tapi kalau nak lagi hebat sebenarnya, kita boleh campur dengan satu lagi, iaitu dia panggil Stevista. Stevista ni gabungan dalam ni ada apa? Stevia, Melissa dan Aquamin. Di mana Melissa ni tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan tengok warna dia kan. Warna dia, dia bukannya warna macam putih macam stevia biasa. Dia warna gold. Nampak? Dia gold. Jadi tujuan dia letak Melissa ni, selain daripada stevia sebagai pengganti gula, Melissa ni sebenarnya dia boleh merawat stres. Orang yang tekanan yang banyak sangat kerja stres kan, InsyaAllah dia boleh redakan stres. Yang kedua, dia boleh juga merawat saraf insyaAllah. Siapa-siapa yang lengoh sana lengoh sini insyaAllah. Yang terbaiknya 7 titik tapi manis lah. Tapi saya biasanya saya pakai 3 titik je dalam susu B-Colin. Saya pakai 3 titik, 1, 2, 3, macam tu je dah cukup. Sebenarnya titik pun dah manis, tapi untuk kita nak merawat ni kita lebihkan sikit. Dia tak ada masalah untuk orang yang kencing manis ya. Begitu juga susu B-Colin ni tak ada gula. Jadi orang kencing manis sangat boleh minum insyaAllah. Baik, kita pancuh bagi dia rata. Pakai sudu plastik bagus ya. Jangan pakai sudu tin, sudu plastik bagus. Kemudian minum je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Hebat.